Assalamualaikum dan selamat tengah hari buat semua pelajar kelas Arif. Okey, bertemu kembali kita dalam sesi PDPR Pendidikan Seni Visual tajuk Unit 3 3.1 iaitu lukisan. Okey, definisi lukisan. Lukisan ialah proses dan teknik yang menggambarkan objek daripada garisan. Hasil karya seni yang dihasilkan berbentuk dua dimensi 2D dengan menggunakan media kering seperti pensel, kapur, pen, krayon, pensel warna, arang dan sebagainya di atas sesuatu permukaan. Okey, mereka merupakan media lukisan, maksudnya media peralatan yang diperlukan bagi menghasilkan sebuah lukisan. Yang pertama ialah arang. Yang kedua oil pastel, maksudnya warna minyak. Yang ketiga pen. Yang keempat krayon. Yang kelima pensel warna. Yang keenam pensel. Dan yang terakhir ialah soft pastel. Okey, kemudian jawab soalan modul 2 yang bertarikh hari ini. Hantar bukti kepada cikgu. Okey, sekian. Selamat menjawab. Terima kasih.